الله كان توابا استغفر الله ان الله كان توابا استغفر الله ان الله كان توابا استغفر الله ان الله كان توابا أستغفر الله إن الله كان تواباً، أستغفر الله إن الله كان تواباً، أستغفر الله إن الله كان تواباً، أستغفر الله إن الله كان توابا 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 أستغفر الله إن الله كان تواباً، أستغفر الله إن الله كان تواباً، أستغفر الله إن الله كان تواباً، أستغفر الله إن الله كان توابا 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 أستغفر الله توابا أستغفر الله إن الله كان توابا أستغفر الله إن الله كان <applause> علم الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وقالت اليهود يد الله مغلوله غلت أيديهم ولعنوا بما قالوا بل يداه مبسوطتان ينفك كيف يشاء وليزيدن كثيرا منهم ما أنزل إليك من ربك طغيانا وكفرا وألقينا بينهم العداوة والبغضاء إلى يوم القيامة كلما أوقدوا نارا للحرب أطفأها الله ويسعون في الأرض فسادا والله لا يحب المفسدين ولو أن أهل الكتاب آمنوا واتقوا لكفرنا عنهم سيئاتهم ولأدخلناهم جنات النعيم ولو أنهم أقاموا التوراة والإنجيل وما أنزل إليهم من ربهم لأكلوا من فوقهم ومن تحت أرجلهم منهم أمة مقتصدة وكثير منهم ساء ما يعملون يا أيها الرسول بلغ ما أنزل إليك من ربك وان لم تفعل فما بلغت رسالته والله يعصمك من الناس ان الله لا يهدي القوم الكافرين قل يا اهل الكتاب لستم على شيء حتى تقيموا التوراه والانجيل وما وما انزل اليكم من ربكم وليزيدن كثيرا منهم ما أنزل إليك من ربك طغيانا وكفرا فلا تأس على القوم الكافرين إن الذين آمنوا والذين هادوا والصابئون والنصارى والنصارى من آمن بالله واليوم الآخر وعمل صالحا فلا خوف عليهم ولا هم يحزنون Salak Allahul al Azim. Maksudnya, dan orang-orang Yahudi itu berkata, tangan Allah terbelenggu bakhil, yakni kedekut, kikir. Tangan mereka lah yang terbelenggu. Dan mereka pula dilaknat dengan sebab apa yang mereka telah katakan itu. Bahkan kedua tangan Allah sentiasa terbuka nikmat dan kurniaannya luas melimpah-limpah. Ia belanjakan, limpahkan sebagaimana yang ia kehendaki. Dan demi sesungguhnya, apa yang telah diturunkan kepadamu dari Tuhanmu itu akan menjadikan kebanyakan dari mereka bertambah derhaka dan kufur dan kami tanamkan perasaan permusuhan dan kebencian antara mereka hingga hari kiamat. Tiap-tiap kali mereka menyalakan api peperangan, Allah memadamkan. Dan mereka pula terus-menerus melakukan kerosakan di muka bumi. Sedangkan Allah tidak suka kepada orang yang melakukan kerosakan. Dan sekiranya ahli kitab itu beriman dan bertakwa, tentulah kami akan hapuskan dari mereka kejahatan-kejahatan mereka dan tentulah kami akan masukkan mereka ke dalam syurga-syurga yang penuh nikmat dan kalau mereka bersungguh-sungguh menegakkan menjalankan perintah-perintah Allah dalam Taurat dan Injil dan apa yang diturunkan kepada mereka dari Tuhan mereka yakni Al-Quran dan so, mereka akan makan rezeki yang mewah. Dari atas mereka, yakni langit. Dan dari bawah kaki mereka, yakni bumi. Di antara mereka ada sepuak yang adil. Dan kebanyakan dari mereka buruk keji amal perbuatannya. Wahai Rasulullah. Sampaikanlah apa yang telah diturunkan kepadamu dari Tuhanmu dan jika engkau tidak melakukannya dengan menyampaikan semuanya maka bermakna tiadalah engkau menyampaikan perutusannya dan Allah jualah akan memeliharamu dari kejahatan manusia sesungguhnya Allah tidak memberi hidayah petunjuk kepada kaum yang kafir katakanlah wahai ahli kitab kamu tidak dikira mempunyai sesuatu agama Sehingga kamu tegakkan ajaran-ajaran kitab Taurat dan Injil yang membawa kamu percaya kepada Nabi Muhammad dan apa yang diturunkan kepada kamu dari Tuhan kamu iaitu Al-Quran. Dan demi sesungguhnya, apa yang diturunkan kepada Muhammad dari Tuhanmu itu akan menambahkan kederhakaan dan kekufuran kepada kebanyakan mereka. Oleh itu janganlah engkau berduka cita terhadap kaum yang kafir itu. Sesungguhnya orang-orang yang beriman dan orang-orang Yahudi dan orang-orang Sabi'in dan orang-orang Nasrani sesiapa sahaja di antara mereka yang beriman kepada Allah dan segala rasulnya meliputi Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam dan beriman kepada hari akhirat serta beramal soleh maka tidaklah ada kebimbangan dari berlakunya kejadian yang tidak baik terhadap mereka dan mereka pula tidak akan berduka cita. Ayat-ayat yang kita bacakan ini bermula daripada ayat 64 sehingga ayat yang ke-69. Di dalam suratul Ma'idah surah kelima pada juzuk yang ke-6. Yang intipatinya menceritakan tentang kejahatan kata-kata Yahudi. Tuduhan kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Dan juga permusuhan yang berlaku sesama mereka walaupun mereka cuba menyembunyikannya. Dan ingatan kepada Allah, ingatan Allah kepada semua siapa sahaja yang beriman kepada Allah dengan iman yang sebenar Maka mereka disediakan bagi mereka balasan yang mulia. Surga yang mengalir di bawahnya. Sungai-sungai yang mendamaikan dan mententeramkan jiwa. Dan juga ayat yang kita bacakan ini ada perintah Allah supaya Nabi sallallahu alaihi wasallam terus menerus menyampaikan wahyu. Walau bagaimana keadaannya. Dan Allah menjamin akan memelihara Rasulullah daripada kejahatan manusia dan perintah kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam untuk berdakwah kepada ahli kitab supaya beriman dengan risalah baginda sallallahu alaihi wasallam. Kalau sebelum ini kita menceritakan tentang kejahatan-kejahatan perbuatan Yahudi. Mereka ini golongan yang paling cepat melakukan dosa. Dan juga paling cepat terlibat dalam perbalahan suka kepada berbalah dan suka melagak-lagakan manusia dan mereka juga kelompok dan golongan suka memakan benda-benda yang haram mengambil harta manusia melakukan muamalah-muamalah penipuan riba dan sebagainya maka pada ayat-ayat yang kita bacakan ini Allah Taala cerita pula perkataan Yahudi ayat sebelum ini ialah perbuatan-perbuatan Yahudi mempersendakan Nabi SAW olok-olok masuk Islam kemudian keluar kembali kemudian mereka ini paling cepat melakukan dosa paling cepat memakan harta orang lain paling cepat melakukan perbuatan-perbuatan yang diharamkan meminda kita Taurat meminda kita Injil maka Allah Ta'ala sebut dalam ayat ini khusus kepada Yahudi dahulu Allah menyebut waqalatil yahud dan berkata orang-orang Yahudi. Yadullahi maglulah. Mereka berkata Allah itu kedekut. Antara sebab mereka mengatakan Allah itu kedekut diriwayatkan oleh Imam At-Tabrani daripada Ibn Abbas radhiyallahu ta'ala anhuma datang seorang lelaki namanya Nabas bin Qais seorang Yahudi Lalu dia berkata inna rabbaka bakhilun la yunfik. Tuhan kamu bakhil. Tidak bersifat pemurah. Maka Allah Taala turunkan ayat ini menjawab tohmahan dan kata-kata buruk orang-orang Yahudi. Dan ayat yang lain ayat ini turun pada seorang pemimpin Yahudi bernama Fanhas daripada Yahudi kabilah Bani Qainuqah bila dia berkata Allah itu kedekut. Ini kerana bila hasil perniagaan mula, hasil perniagaan mereka merudu. Ekonomi tak berapa baik. Bila mereka melihat ekonomi tak berapa baik, maka mereka kata Allah ni kedekut. Tak beri rezeki kepada kami. Dan juga kerana mereka mempersendakan ayat Allah. Dan Allah berfirman Man dhal ladhi Allah qardan hasana. Siapa yang sanggup meminjamkan untuk Allah, nasi Allah balas dengan gandaan yang baik, yang banyak. Mereka kata tengok, tuan kedekut dipinjam duit. Pada ayat itu memberi maksud siapa yang membelanjakan harta pada jalan Allah. Maka Allah memberi balasan. Maka Allah Ta'ala menjawab tuduhan dan juga penyataan jelek orang-orang Yahudi. Allah berkata, Gullat aidihim. Bahkan mereka lah yang kedekut. Gullat aidihim ialah satu bentuk penghinaan. Allah Ta'ala kepada orang Yahudi. Sehingga orang Yahudi menjadi sifat mereka itu kedekut. Dia Allah melaknat mereka. Sebab mereka kata Allah kedekut, maka berbalik pada mereka lah yang kedekut. Akhirnya mereka menjadi golongan-golongan yang terkenal dengan kedekut. Mereka tidak mungkin meminjamkan pada orang secara percuma melainkan dikenakan riba. Bahkan diminta berganda-ganda. Mereka tidak akan menolong orang secara percuma. Bahkan mereka minta sesuatu. Keuntungan. Itu yang mereka lakukan dalam muamalah mereka pada semua manusia. Kerana Allah dah tutup pintu hati mereka untuk kekal jadi kedekut berdasarkan ayat ini hulat aidihim bahkan mereka akan kekal menjadi kedekut dari tuduhan mereka kepada Allah Subhanahu Wa Taala dan kita tengok memang secara sejarahnya Yahudi terkenal dengan bangsa yang paling kedekut dalam dunia setengah ulama menyatakan maksud hulat aidihim yakni terbelenggu tangan mereka hulat ni maksud terbelenggu ia satu kinayah simbolik makna kedekut setengah ulama melihat ia juga memberi maksud mereka tidak akan dimasukkan dalam neraka melainkan dengan tangan yang terikat. Dan kalau kita perhatikan dalam banyak ayat-ayat bagaimana orang-orang Yahudi perkataan-perkataan buruk mereka bukan sekadar kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kepada nabi-nabi alaihi -Nabi wasallatu dengan tuduhan pada Musa, dengan tuduhan kepada Harun, dengan tuduhan kepada Isa, tuduhan pada Maryam Yahudi menuduh Nabi Sulaiman, demikian juga menuduh Nabi Daud. Dituduh Sulaiman dengan mengamalkan sihir, dituduh Daud mengambil bini orang, dituduh Nabi Lut berzina dengan anak sendiri. Dituduh Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam sebagai penipu pembohong. Dituduh Nabi Isa sebagai anak luar nikah. Dituduh Maryam sebagai berzina. Demikian tuduhan-tuduhan Yahudi kepada para Nabi bukanlah suatu benda yang tersembunyi tercatat dalam talmud mereka. Demikian juga Allah sebut tuduhan mereka pada Allah juga. Supaya hiburan kepada Nabi SAW, wahai Muhammad, kamu jangan pelik je ni bangsa Yahudi memang macam tu dia. Jahat dia macam gitu. Bukan kita dapati bagaimana perkataan-perkataan Yahudi mereka berkata mereka anak Tuhan. Bukan mereka mengatakan bahawa malaikat-malaikat itu anak perempuan Tuhan. Bahkan mereka mengatakan Uzai itu anak Tuhan. Bahkan mereka menganggap bahawa bangsa-bangsa lain ini adalah binatang. Bahkan syaitan. Mereka je manusia. Bahkan mereka menganggap bumi ini berkat sebab ada mereka. Mereka mengatakan roh mereka berasal dari syurga. Roh yang lain berasal dari neraka. Mereka berkata siapa yang memuka Yahudi menampau Yahudi sama menampau Tuhan. Sebab kami punya mulia ni macam Tuhan tanpa kami makna tanpa tuhan mereka membenarkan rogol kalau sekiranya mangsa itu bukan yahudi tidak dianggap sebagai dosa atau kesalahan yang boleh didakwa dan sebagaimana juga mereka membenarkan liwat dengan isteri eh yahudi membenarkan liwat dengan isteri tak ada masalah sedangkan dalam islam nabi kata malun man atam ra'atahu fi duburih Celaka dan laknat orang yang meliwat Isterinya Yang ni berdosa besar Supaya seorang tu Menghormati isterinya Kalau kita tengok kata-kata Yahudi Kepada Tuhan, kepada Allah banyak Bahkan dalam kitab Talmud Mereka berkata Allah ini pernah bila dia Ada masalah kat langit, dia akan tanya pada Pendeta-pendeta Yahudi di bumi Untuk selesai masalah Dan mereka berkata Allah bila menciptakan bumi, dia ciptakan main-main. Dia cipta tiga hari, dia rehat sekejap, dia main dengan raja ikan. Main dengan ikan dulu. Mereka tuduh dengan pelbagai tuduhan. Maka, kerana itu, tuan-tuan sekalian, kita sekarang, kalau ada orang kita sanjung kena kutuk, kita maki beramai-ramai dalam Facebook. Itu yang dia buat. Dan seolah-olah macam boleh diterima. Tetapi, ini orang yang maki Allah yang mengata bukan-bukan kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Tiba-tiba sebagai orang Islam yang jahil nak berkawan dengan Yahudi. Nak duduk dengan Yahudi. Nak bernormalisasi dengan Yahudi. Wala mereka bangsa yang dilaknat oleh Allah. Allah Taala menyebut Walu inu bima qalu. Mereka dilaknat dengan perkataan-perkataan mereka. Dan sampai hari ini mereka berkata dengan perkataan yang sama. Jadi saya pernah kata, beritahu dulu, Pernah satu survei dibuat oleh seorang wartawan untuk bertanya kedudukan Nabi Isa dalam masyarakat mereka. Mereka kata anak zina. Tanpa segang silu. Kerana mereka tidak mengiktiraf bangsa lain. Bagi mereka bangsa lain ialah seperti binatang. Bangsa lain daripada aimani binatang. Mereka jadi daripada aimani manusia. Sebab itu tidak perlu dihormati. Kerana itu Yahudi akan menggunakan semua orang untuk dia. Dan kita faham konsep agama Yahudi. Dia takkan ajak orang masuk Yahudi. Dia takkan ajak. Kenapa dia tak nak ajak? Sebab dia takkan berkongsi. Dia nak menjadikan agama tu hak eksklusif dia dan menindas orang lain. Jauh beza dengan Islam. Islam, agama Allah. Nak mengajak semua masuk Islam. Semua. Tak kira dia siapa. Yahudi pun kita nak ajak masuk Islam. Kristian kita nak ajak masuk Islam. Buddha, Hindu kerana agama kita datang dari Allah yang penyayang tanpa ada penghinaan kepada mana-mana bangsa. Maka Allah menyebut dalam al-Quran kita baca dalam surah al-hujurat. Ya ayuhan nas inna khalaqnakum min dhakarin wa unsa waja'alnakum syu'uban wa qaba'ila lit'arafu. Wahai manusia kami jadikan kamu daripada lelaki dan perempuan berkabilah-kabilah, berbangsa-bangsa, berpuak-puak supaya kamu kenal mengenali. Tak pun disebut supaya kamu hina menghina. Supaya kamu kenal mengenali. Bila kita sebut li ta'arufu, ta'aruf. Macam kita berminat nak tahu budaya mereka, bahasa mereka. Begitu Islam mengharmonikan setiap kaum dan menyatukan mereka atas nama agama Islam. Hormat semua kaum dalam masa sama menyatukan mereka dalam agama Islam. Maka Allah cerita lagi tentang Yahudi. Bal yadahu bahkan tangan Allah senantiasa terbuka. Yunfiku kaifa yasha. Allah menafkahkan, Allah memberi rezeki pada siapa yang dikehendaki. Sunatullah, peraturan Allah, Allah tak kedekut, Allah bagi rezeki pada siapa yang dikehendaki. Habis tak ada orang rezekinya sikit macam mana? Ada orang rezekinya tak banyak. Ada orang tak dapat macam orang lain? Maka jawab Allah Ta'ala. Walau Allah rizq li'ibadihi labarau fil ard. Walakin yunazzilu biqadarin ma yasha' innahu bi'ibadihi khabirun basir. Allah sengaja tidak beri sekaligus rezeki. Kenapa? Kalau diberi sekaligus rezeki, maka mereka akan melampau dan melawan Tuhan. Maka Allah beri rezeki sedikit-sedikit supaya mereka sentiasa ingat Allah SWT. Taala sentiasa berdoa kepada Allah. Maka sebahagian mereka diuji dengan sedikit rezeki bukan makna Allah tu kedekut. Untuk satu hikmah, untuk satu kemuliaan yang hanya diketahui oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Bukan setiap kali tuan-tuan bila kita diuji dengan rezeki yang sedikit, maka kita nampak Allah nak suruh kita belajar. Kesilapan kita kat mana? Supaya dengan tadi, dengan cara tadi kita dapat baiki. Atau untuk melihat dosa-dosa yang kita buat supaya kita dapat istighfar. Kerana rezeki kita lambat kerana dosa. Bukan terhalang kerana dosa. Sebab itu orang-orang yang beriman mengetahui perjalanan rezeki Allah. Allah bagi sikit ke, bagi banyak ke, semua untuk satu hikmah. Supaya manusia tidak lalai mengingati Allah. Ya Allah boleh je beri banyak terus. Tapi manusia mungkin akan jadi melampau dan sombong. Maka diberikan sedikit demi sedikit. Macam kita beri contoh kita ayah. Kita tak beri selepuk ke anak kita ni ha? belanja untuk enam tahun. Anak kita dah ajar satu. Sehari kita bagi singgit. Manis setahun tiga ratus enam puluh Kita tu bagi untuk enam tahun. Ambil ni seribu lapan ratus. Dua ribu. tak -tah -tah, mungkin ayah sebodoh tu nak bagi anak selepuk. Mungkin nanti hilang duit. Mungkin anak tadi terus tak ada lagi jumpa nak salam dengan ayah. Tidak dia tiap-tiap hari salam dengan ayah. Sebab apa? Salam dapat ringgit Tak salam tak dapat. Maka ada hubungan berterusan. Bila ada hubungan yang berterusan, maka anak ni tahulah kelebihan jasa ayah. Allah Ta'ala kadangkala -kadang uji rezeki kita sikit supaya kita menadah tangan pada ini. Doa. Supaya kita tahu rezeki itu Allah. Supaya tahu Allah itu penyayang. Allah mendengar doa kita. Oleh sebab itu Allah uji kita rezeki tapi bukan makna kedekut. Tapi orang Yahudi bila mana dia dapat sikit rezeki, dia pun kata Tuhan kedekut. Maka ini watak Yahudi. Pantang kalau dikurang sikit, maka dia akan menuduh Tuhan. Ini disebut dalam Quran. Fa ammal insanu idza mabtalahu rabbuhu fa akramahu wa na'ama fa yaqulu rabbi akraman. Wa amma idza mabtalahu fa qadara alaihi rizqah fa yaqulu rabbi ahana. Adapun manusia bila diuji dengan limpahan rezeki dan nikmat yang berbagai mereka kata Tuhan sayang saya. Tapi bila mana dicatu rezeki mereka, mereka kata Tuhan dah tak sayang saya. Walau Allah beri banyak atau sikit untuk satu ujian. Kerana rezeki itu sebenarnya tak penting. Penting reda Allah. Kerana bila kita mati, lihat rezeki itu mana pergi. Tak ada lah. Terhenti semua rezeki kita. Yang menjenilai sebenarnya ialah pahala kita. Maka kadang-kadang ditahan sedikit rezeki untuk kita dapat sabar dan dapat pahala yang banyak. Kadang-kadang ditahan sedikit rezeki untuk kita terus doa kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Bergantung harap pada Allah. Kadang-kadang ditahan sedikit rezeki supaya kita tak sombong jadi macam korung. Tidak sombongnya memanjang. Tak fikir tika sejadah, tak fikir Al-Quran. Tak fikir nak angkat tangan, tak fikir nak berdoa kepada Tuhan. Maka ini hikmah rezeki. Perjalanan rezeki kepada hamba-hamba Allah SWT. Ada naik turun bukan makna kedekut tapi hikmah kedekuk lain. Ini hikmah. Jadi kadang-kadang kita tengok, okay, tahun ni sikit, tahun depan dapat banyak. Macam ganda balik. Ada orang berniaga, tahun ni tak berapa laju, tahun depan laju. Ada orang kadang-kadang income slow sikit. Tiba-tiba bila sampai satu masa, dia punya laju cover 3-4 tahun lepas. Semua ni untuk satu hikmah. Yang Allah Ta'ala maha mengetahui. Bila mana kita wasang kebaik, kita akan nampak hikmah tersebut. Sedikit demi sedikit. Kalaupun kita tak nampak semua. Kemudian Allah Ta'ala cerita dan menerangkan وَلَا يَزِيدَنَّ كَثِيرًا مِّنْهُمْ Wahai Muhammad dengan sebab turunnya wahyu. Wahyu demi wahyu turun kepada kamu. Kamu akan dapati penurunan wahyu itu menambahkan kesombongan dan juga menambahkan kejahatan mereka dan dengki mereka kepada kamu. Sebab apa tuan-tuan sekalian? Orang Yahudi bila dapat wahyu diubah, diubah, dipindah, ditukar. Tiba-tiba bila ditengok orang beriman, siap kali dapat wahyu, ikut. Siap kali dapat wahyu, dipraktikkan. Siap kali dapat wahyu, disampaikan. Amanah menjaganya. Siap kali turun ni firman Allah. Apatah lagi membongkarkan geduk jahat mereka. Maka Yahudi bertambah jadi jahat. Bertambah jadi buruk. Bertambah menjadi tawhud melampau. Wahai Muhammad lihat mereka. Terseksa dengan turunnya ayat Quran. Sebab tu tuan-tuan orang Yahudi ni Paling terseksa bila tengok orang Islam beramal dengan Islam, terseksa. Sebab apa? Sebab dia telah diberi amanah beramal dengan Taurat dicuai. Maka tiba-tiba umat Islam, orang Islam dengan setiap patah Al-Quran bukan sekadar dihafaz. Yahudi cuba mencabar orang Islam, bersaing Islam menghafal Taurat. Maka anak-anak ni diminta menghafal Taurat, mereka buat sekolah menghafal Taurat. Menghafal Talmud. Kan mereka pada orang Islam. Tapi mereka tidak dapat menanding orang Islam dari sudut iltizam. Akhirnya orang Islam semuanya pandai baca Quran. Kebanyakan mereka menghafal Al-Quran. Wujudnya tafiz yang puluhan ribu. Bukan statistik menunjukkan di Mesir saja, di Mesir saja. Walaupun lama nak tunjuk ramai, setiap tahun mengeluarkan 80 ribu hafiz Quran. Setiap tahun. Artinya di Malaysia mungkin beribu Hafiz Quran setahun dan terus berulang tahun demi tahun menambahkan kedengkian Yahudi. Kan orang Islam Al-Quran berada dalam dada mereka. Bukan berada dalam amalan dan praktika mereka. Sebab itu kita ada ekonomi Islam. Sebab itu kita ada dasar-dasar sosial Islam. Pendidikan Islam. Boleh nisbah dengan Islam. Sebab dalam Islam tu lengkap ketika mana benda lain tak boleh bukan bila orang Islam ni ada marking halal ini mengejutkan Yahudi Yahudi tak ada istilah tu kita orang Islam ada pelabelan halal atau tidak halal satu makanan yang menjadikan orang Islam ini ternyata cukup berdisiplin dan semua perkara menambahkan kebencian Yahudi wa alqaina bainahumul adawa wat tawal bagdha ila yaumil qiyamah dan kami jadikan mereka sesama mereka itu saling bermusuhan antara satu sama lain. Ayat ini satu mukjizat. Allah Taala ceritakan sebenar-benarnya ahli kitab ini Yahudi sesama Yahudi, Yahudi bersama dengan Kristian, mereka ini sentiasa berbalah berperang sesama mereka. Kerana itu Allah sebut dalam ayat tahsabunuhum tahsabunahum jami'a ah. kamu menyangka mereka ini macam bersatu. Wa kulubuhum syatta. Allah sebut. Tahsabuhum jami'a wa kulubuhum syatta. Kamu menyangka mereka bersatu tetapi sebenarnya hati-hati mereka berpecah belah. Sebagaimana yang tercatat dalam surah al hash. Surah yang ke-59 pada ayat yang ke-14. Dan sejarah telah menunjukkan bagaimana peperangan-peperangan yang bersifat bangsa dan agama ini yang berlaku pada Yahudi sesama mereka dan juga Yahudi dengan Kristian. Baik, bagaimana pula kita kata saat ini kita lihat orang Yahudi hari ini mereka berkampung di Filastin. Dan nampak seperti mereka ini macam bersatu. Macam mereka bersatu di seluruh dunia untuk menghancurkan umat Islam. Mereka boleh berkumpul. Dahulu Yahudi tak berkumpul setempat. Yahudi ditakut kumpul setempat. Mereka ada di serata dunia. Tiba-tiba bila mereka melancarkan negara haram Yahudi, Zionis, pada tahun 1948, berlaku penghijrahan besar-besaran. Daripada Rusia, daripada Ethiopia, ini Habsha, daripada Eropah, daripada negara Yaman, negara Asia. Yahudi-Yahudi ini berkumpul. Sebagian Yahudi tak nak berkumpul. Tapi atas dasar bantuan-bantuan Zionis antarabangsa, dan negara-negara yang menjadi sekutu bapa-bapa angkat mereka untuk memberikan pelbagai kemudahan. Maka ramai yang berhijrah ke Palestin. Lalu kita tanya, "Sat, ni macam mereka bersatu?" Britain tolong jaga dia. Perancis pun sama. Waktu resolusi untuk mengiktiraf negara haram Yahudi, maka baik Perancis, baik China, baik kita katakan Rusia, Amerika, lima kuasa veto dunia bersetuju. Bukan memberi bantuan kepada mereka. paling banyak beri bantuan mereka. Persenjataannya, pinjamannya, semua. Diikuti oleh Britain, Perancis, Rusia dan China. Maka ini, bila kita tengok macam mereka bersatu. Maka jawab ulama' Itu namanya amrun mu'akkatun. Iaitu untuk satu tempoh yang sekejap. Itu sekejap dia. Sebenarnya, penyatuan mereka dan tempoh sekejap ini sebagai satu benih kesatuan umat Islam di seluruh dunia untuk mengalahkan mereka. Bukan seorang ulama berkata, tak apa. Biar mereka berkumpul di Palestin Sebab dia sebut dalam hadis akhir zaman, tidak akan berlaku kiamat sehingga orang Islam membunuh semua Yahudi. Jadi dia kumpul tempat senang, kita bunuh sekali. Tak payah pergi jauh-jauh. Duduk setempat. Dia orang Yahudi percaya mereka akan akhirnya dimusnahkan oleh umat Islam. Mereka percaya benda tu. Sebagaimana mereka percaya pokok larkat melindungi mereka. Sebagaimana mereka percaya Dajjal akan menjadi pemimpin mereka. Sebab itu mereka mengambil kesempatan ni. Kesempatan-kesempatan tersebut untuk tanam pokok larkat. Untuk mempromosikan Dajjal. Agenda Dajjal. Mereka belajar agenda Dajjal. Maka penyatuan mereka ini bukanlah bermaksud mereka bersatu betul. Tetapi ia bersifat sementara. Sebelum umat Islam disatukan oleh Allah bagi memusnahkan semua mereka. Kemudian Allah menyebut. Kullama awqadu naran lil harb atfa'ah Allah. Bangsa Yahudi tuan-tuan, mereka ini suka menghidupkan api peperangan. Mereka akan cuba mengapi-ngapikan biar peperangan ini berlangsung lama. Setiap kali berlaku peperangan, kita akan dapati belakang tu ada Yahudi. Yang menolong, yang membantu, yang mengapi-apikan. Bukan kita lihat daripada zaman pemula Islam lagi. Bila orang-orang Yahudi datang bertemu musyriki Mekah supaya mengalahkan Nabi Muhammad SAW. Dan berlakulah peperangan Ahzab. Di belakang Yahudi. Dan kemudian mereka kumpul balik untuk berlaku peperangan khaybah. Dan kemudian mereka menghasut mana-mana kabilah untuk menentang umat Islam. Tapi setiap kali mereka menyalakan api peperangan, maka Allah menangkan umat Islam. Kini Qainuqa dihalau, Quraiza, Nadir dihalau, Bani Nadir dan Quraiza dibunuh. Dan mereka kalah dalam perang khaybah mereka gagal untuk mengapi-ngapikan negara besar untuk memusuh Islam melainkan Allah beri kemenangan pada orang Islam. Sebab itu kita kena tahu bahawa orang Yahudi terus mengapi-ngapikan negara lain untuk mencari mana-mana negara Islam untuk dijajah. Itu perangai mereka, mengapi-ngapikan dengan cara memberikan senjata biar berperang. Sebagaimana mereka mengapi-apikan Aus dan Khazraj berperang selama 200 tahun. Di belakang tu Yahudi. Sebab tu Yahudi sakit hati bila Aus dan Khazraj bersatu bukan mendapat jenama baru golongan Ansar. Oh marah Yahudi. Kemuncaknya mereka dihalau keluar daripada Madinah. Maka kita kena ingat ayat ini. Setiap kali berlaku peperangan yang mengapi-ngapikan peperangan ini berlaku mesti Yahudi belakang. Orang Islam tuan-tuan, kita bukan takut perang. Tapi kita jangan mudah dijadi bahan dibakar oleh Yahudi. Sama juga bila kita lihat perbalahan sama orang Islam. Yang mengapi-ngapikan orang Islam berbalah sama-sama dia ni Yahudi. Sebab tu tuan-tuan kita kena matang, kena cerdik. Jangan terperangkap dengan perbalahan-perbalahan orang Islam. Kadang-kadang ni pun baik, yang ni pun baik. Tapi yang batu api kat bawah ni, pengaruhnya cara Yahudi, terus jadikan macam benda tu besar sangat. Padahal benda kecil teknikal je. Kita berlapang dada. Kita sama-sama orang Islam tuan-tuan sekalian. Ni semua baik-baik belakang orang Islam. Maka jangan kita jadi macam separuh matang, separuh masak. Pantau rapi-api kan kita pun berapi. Jadilah orang yang matang. Bila khususnya berkait dengan orang-orang Islam, kau nampak ada kekelafan teknikal tuan-tuan, damai kan. Kita umat yang disebut oleh Allah. Allah Ta'ala menyatakan, bila ada orang Islam yang berbalah, fa'aslihu bainahuma, maka damaikan antara keduanya. Wa'in ta'ifatani minal mu'mini naqtatalu, fa'aslihu bainahuma. Kalau ada dua kelompok orang Islam berbalah Maka damaikan mereka Ini watak orang Islam Kalau watak Yahudi Api-apikan lagi Sebab tu jangan ikut perangai Yahudi Tengok ada dua orang Islam berbalah Bersih pandangan Kita tolong api-apikan lagi Jangan Kita ni bukan batu api Bukan bahan api Kita ialah penyejuk-penyejuk umat Islam Oleh itu orang Islam perlu kematangan-kematangan yang Lebih Waktu kita melihat konflik berlaku Sesama kita Jangan terus menjadi bahan bakar Yahudi. Yahudi tu nafikan kita tolong, tolong bakar akhirnya. Negara Islam hancur dengan sebab perbuatan tangan orang Islam sendiri. Ekonomi kita hancur dengan sebab perbuatan tangan kita sendiri. Disebabkan kita tak cerdik menangani provokasi orang-orang Yahudi. Kemudian Allah Ta'ala sebut. Walau anna ahlal kitab. Lepas sebut Yahudi dilaknak, perkataan buruk mereka. Eh ini metod Al-Quran. Tentu Al-Quran bukan membenci mutlak. Terus diberi tawaran pengampunan. Kalau sekiranya ahli kitab itu beriman kepada Allah. Bertakwa kepada Allah. Kami ampunkan kesalahan lalu. Yang mereka cakap-cakap tentang kami. Mereka fitnah Nabi-Nabi. Kalau beriman kepada Allah, Allah ampun semua. Al-Islamu yajubu maqablahu. Islam menghapuskan dosa silam. Kata Allah SWT. Wala'arqalnahum jannatin na'im dan kami masukkan mereka dalam syurga yang abadi yang penuh kenikmatan walau annahum dan sekiranya mereka akamu taura dan injil benar-benar melaksanakan Taurat dan Injil apa maksud benar-benar melaksanakan Taurat dan Injil benar-benar taubuh ayat-ayat dia membenarkan sifat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam jangan menyembunyikannya wa ma unzila ilaihi min rabbihim dan juga perintah-perintah yang lain tentang huduknya, tentang kisahnya, ayat rejangnya yang memang tercatat dalam Taurat dan Injil la akalu min fawqihim Allah akan turunkan rezeki daripada langit wa min tahti dan daripada bumi dari langit turun daripada bumi keluar subuh minhum ummatun muqtasida cuma sikit je orang yang perangai macam tu seperti Abdullah bin Salam seperti Najashi lebih salam, mewakili Yahudi yang soleh Najashi mewakili Kristian yang bertakwa yang kembali kepada fitrah dia membenarkan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam dan kita tahu Najashi memeluk Islam pada akhir usia dia pada akhir pemerintahannya dan baginda sallallahu alaihi wasallam solat jenazah raid yang pertama dalam Islam pada tahun ke-9 Hijrah Allah memuji kerana mereka ada yang baik minhum tapi sikitlah ummatun muktasidah umat yang benar-benar insaf wa kathirum minhum sa ma ya'malun tapi yang paling banyak terus kekal menjadi fasik terus kekal dengan perangai-perangai buruk mereka sesudah Allah Taala menempelak Yahudi menyebut kejahatan mereka kata-kata mereka Lalu Allah menyuruh Nabi SAW jangan takut apapun provokasi Yahudi atau ahli kitab atau orang-orang munafik atau apa sahaja. Allah berfirman, Ya ayyuhar rasul Wahai Muhammad Wahai Rasulullah Balik ma'un zila ilai rabbi, Sampaikan apa sahaja yang datang dari Tuhan kamu Jangan takut Bab hukum ke Bab jenayah ke Bab ekonomi ke Tauhid ke Sampaikan semua Wa ilam taf'al Kalau kamu sembunyikan walaupun sikit Fama balag tarisalatah Kamu dianggap tidak menyampaikan apa-apa Orang Yahudi mereka menyampaikan sebahagian dan mereka menyembunyikannya. Maka mereka tidak dianggap menegakkan Taurat dan Injil. Sebab itu Allah ingatkan Nabi SAW. dan ingatkan kita. Tuan-tuan dalam Islam tak ada benda pun yang kita sembunyi. Di antara sifat Rasulullah ialah tabligh. Lawan pada tabligh apa dia? Kitman. Menyembunyikan. Nabi SAW wajib menyampaikan semua tak ada benda yang nabi simpan atau nabi beritahu orang tertentu je tidak ada semuanya baginda sallallahu alaihi beritahu benda yang orang suka ke orang tak suka kalau ia datang dari Allah baginda sallallahu alaihi beritahu ayat yang memaki bapa saudaranya pun nabi bacakan tabbad yada abi lah abilah bin watak celakalah kedua tangan abulah siapa pula Abul bapa saudara nabi sallallahu alaihi nabi tak lindungi ayat tu ya yeah, kalau biasa orang arab yang tak asuk pada kabilah, oh, mereka protek keturunan mereka. Tetapi Rasulullah ialah Rasul. Tidak menyembunyikan mana-mana ayat. Mana-mana perintah walau mengenai Nabi SAW, mengenai keluarga baginda SAW. Bahkan Allah mengatakan, Wahai Muhammad, kalau kamu sembunyi sikit je, dianggap tidak menyampaikan apa-apa. Kemudian Allah menyebut, Wallahu ya'simu ya kaminan nas, Allah menjaga kamu, Wahai Muhammad. Dulu, Sebelum tua ayat ini, setiap kali Rasulullah berdakwah, maka ada sahabat-sahabat yang jaga Rasulullah. Dalam peperangan juga, sahabat-sahabat jaga Rasulullah. Tapi bila tua ayat ini, Nabi SAW tak perlukan bodyguard lagi. Tak payah ada bodyguard. Nabi bergerak seorang. Kata, kerana, kerana kata Nabi SAW ayat ni dah turun. Allah jaga. Maka Rasulullah tidak boleh dibunuh. Walau cubaan membunuhnya dilakukan dalam perang Uhud. Tak berjaya. Yang dilakukan oleh Yahudi Qainuqa tak berjaya oleh Yahudi Bani Nadir tak berjaya. Yang dilakukan oleh banyak golongan yang cuba untuk membunuh baginda sebab tak berjaya. musyrik Mekah bermusyawarah untuk bunuh Rasulullah SAW. Allah selamatkan dengan hijrah. Ayat ini, jaminan Allah, wahai Muhammad, kamu tak akan diapa-apakan. Tak akan dibunuh. Inna Allah la yahdil qawm al-kafiri. Allah tidak akan beri petunjuk pada kaum kafir. Siapa kaum kafir? Yang menyembunyikan wahyu Allah. Walaupun satu ayat. Kafir dia. Oleh satu ayat kita mendustakan, kita menyembunyikan menjadi kafir. Kuliah katakanlah wahai Muhammad kepada sekian ahli kitab, lastum ala syai. Janganlah kamu mendakwa apa-apa pun keistimewaan. Hatta tuqimu at-taurata wal injil sehingga kamu benar-benar melaksanakan Taurat dan Injil. Bukan meminda, bukan mengubah, bukan menyembunyi, laksanakan betul-betul. Wa ma'un ma zila ilaikum min rabbikum dan wahyu yang diturunkan oleh Tuhan kamu kepada kamu yakni Quran wala yazidanna minhum ma unzila ma unzila min rabbika tughyana wa kufra tetapi kebanyakan mereka dengan setiap ayat-ayat yang diturunkan menjadi bertambah sombong makin ditegur makin sombong makin diingatkan makin dia jahat kita tengok ada setengah orang tuan-tuan bila kita nasihat dia dia jadi makin jahat pula eh patut jadi baik ha ni watak-watak watak Yahudi watak-watak watak ahli kitab Fala ta'sa'al al-qawmi Wahai Muhammad, jangan kamu berputus asa dengan mereka. Jangan kamu mempedulikan mereka yang terus engkar. Kemudian Allah menyebut, Innal ladhina amanu. Sesungguhnya orang-orang yang benar-benar beriman. Walladhina hadu. Dan juga orang-orang Yahudi. Wasabi'un. Dan juga yang keluar dari Yahudi, yang keluar daripada Kristian. Namanya Sabi'un. Dan Sabi'un juga maksudnya penyembah malaikat. Mereka menyembah malaikat. Sebagai menyebut mereka menyembah bulan atau bintang lima kali sehari. Okay, lima kali satu waktu dalam dalam satu malam. Mereka menyembahnya. Sebagai disebut oleh uh, ulama tafsir tentang maaf, mereka menyembah matahari setiap hari lima kali. Ini sabi'un. Ada yang menyatakan sabi'un ialah sekelompok daripada Kristian yang keluar Kristian. Ada yang menyatakan sabi'un sekelompok Yahudi yang tak nak pegang agama Yahudi. Ada yang menyatakan sabi'un ialah sekelompok penyembah api. Majusi keluar daripada agama Majusi. Membentuk satu kelompok nama Sabi'u. Kata Allah, tak kiralah kamu sama ada yang beriman atau Yahudi atau Sabi'un yang tak pegang mana-mana agama atau Nasara mana amana mana billah siapa pun kalau benar-benar beriman kepada Allah dan kepada hari akhirat dan beramal soleh mereka lah yang tidak ada kebimbangan di dunia tidak ada kebimbangan dalam kubur tak ada kebimbangan di akhirat di mahsyar Walahum yahzanun. Tidak pernah berduka cita. Allah berikan ketenangan, kebahagiaan, kegembiraan. As-sabat. Jadi Allah Ta'ala ajak semua. Wahai semua manusia. Tak kira kamu agama apa. Benar beriman pada Allah. Benar beriman kepada hari akhirat. Dan melakukan amal soleh. Maka kamu diberi jaminan aman oleh Allah. Dan ditempatkan dalam syurga. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.